do high. Okay, hi. Hello, Assalamualaikum. Apa khabar? Okay. So, Bella mai lagi. Bella nak tanya, clear ke tak clear? Kalau tak clear, kita tak usah sambung. Kalau clear, kita sambungkan. Cewa. Hi. Clear ada. Nampak jelas ada. Bella nak buat tutorial smokey red tau. Smokey merah. Tapi smokey ni, mak saleh-mak saleh memang suka lah smokey ni. Haa. Oh, buat mata masuk aircon pulak tu. Berayak pulak tu. Okay, siapa yang suka, siapa yang nak belajar tentang video ni? Siapa yang rindu Kak Bella? Boleh share. Mata masuk aircon tu. Isha, ha, jangan duk kacau mama. Mama duk tengah live ni. Ha, gelak, gelak. Kukutik paha tu. Ha, gelak, gelak. Okey dah ha, nampak jerawat tak? Kalau nampak jerawat clear, tak nampak jerawat tak clear. Ha, nampak tak? Parut-parut. Ha, dia baru nak merah, baru nak beransur pulih. Okey. So, jom kita start untuk malam ni. Okey, boleh share video ni. Ikut suka tak mau share pun tak apa, tak ada masalah kita. Kita nak tunjuk ilmu, kan? Okay, so seperti biasalah muka Bella kering. So Bella nak nak moistkan dengan eye flawless Bella ni dia. Clear sangat. Okay, clear. Sengit sikit lah sebab handset Bella sengit. Sebab stand Bella patah pungkok dia angguh lah. Time nak start ni lah. Time tu dia patah. Ha, nak kena pergi beli lain pula dah. Pandai dia nak. Ha, pun kau hang kata kau orang busuk. Hang tu yang busuk kata kau orang busuk. Okay. Han jangan duk kacau mama. Mama nak tengah live ni. Berapa kali dah mama kata jangan kacau mama. Nah, han duk okay tu. Duk tak duk cari pasal dengan mama. Kata mama busuk lah. Sopo hang tu wangi sangat kata kau orang. Oh, syok pakai flawless ni. Bukan takat saja untuk blend foundation tapi untuk muka. And then dia akan kecil-kecilkan pori-pori yang terbuka-terbuka tu. Ha, sihat alhamdulillah. Okay. Lo ni baru duduk orang kata makcik karipap. So kita akan buat bagi jadi tokek karipap. Nah. Kita nak make up dia bagi dia. Oish, tengok ni dari mula sebab tu Bella kata tengok. Bella lah ni. Biasalah kuih sarat ni dia kuih lah jarang sikit nak live tu. Sebab tu tiap kali Bella live hampa share. Sebab kita lain mua lain skill. Ikut suka hampa mana apa suka. Jangan ada makcik bawang sudah. Ada kita bawangkan dia. Ha? Handset sengit sikit tak apalah hampa sengit lah sikit handset hampa. Kan? Best I suka both flow, eye flawless ni sebab dia body dia terapi tau, terapi. Ha, okey. Yes, betul Zuraika memang best pakai lembap. Okey, dah pakai flawless dia dah serap. Apa tengok sini. Ha, dia dah serap. Bella nak pakai primer. Ha, ni daripada Vivius. Tak ada hak lain dah, dia pakai Vivius ni je lah muka Bella. Sedap betul dah. Kan? Sedap mu. Sedap tu maksud dia sedap kat muka. Makeup memang tahan satu hari. Ha, cahaya terik. Terang mana pun tak bertampung. Bedak tu orang kata. Ha, tu dia. Tak faham habis anak. Cakap Kedah pekat utara now. Ha, tapi ramai orang KL suka. Lo pasal orang suka kita. Ha, lepas kata. Ni kau Kak Bella. Kak Bella hak cakap. Lorat utara pekat tu na. Ha, saya dari tak faham. Sampai faham dah. Tu je. Okay, Bella pakai Vivius. Hampa kalau nak make up tahan, nak make up elok, pakailah Vivius. Selalu duk kata kan. Duk tanya, Kak Bella kalau muka saya ni bercampur, nak pakai apa? Kadang-kadang pakai foundation tak tahan kan. Pakai primer ni, Vivius ni. Dia tahan lo. Kan, lagu tu. Oh, rindulah lepas ni ada anak halus gaya nak start berbedak. Wah! Gaya nak start berbedak merah. Wah! Ampun kena sabar Allah terang nak besar.
Yo, Vivian Shaw, bon dia, bon vanilla. Kan? Okay, boleh share. Allah, baru pukul 10.40, tak sedut lena lagi. Ada hak duduk atas katil sambil-sambil tu, tengok Cik Bella make up ni. Cik Bella ni make up ni bukan untuk hampa juga, untuk Bella. Bella nak praktis tangan Bella sampai nampak perfecto. Okay, tebuh, tebuh gigi, tebuh gigi. Sebab Vivius ni dia tak berminyak langsung, tahu tak? Tak berminyak langsung buat hang. Ni jerawat pemanis Cik Bella. Dia tak boleh flawless-flawless sangat. Dia kena ada sebiji. Tapi tak usahlah naik banyak-banyak kan. Okay. Primer RM85. Tahan lama. Okay. Oh, apa tengok ni dia segak dah. Apa tengok ni tujuh. Okay. Jom, kita start. Okay, Bella nak buat kening lah nak. Kening. Oh, sampai belok. Makan buah jambu lah. Punya makan buah jambu berketul-ketul. Kan? Sebab nak bagi apa HB night. Tak naik lagi tak tahu. Saya takut kena cucuk bungkuk dah. Sakit datang tu kalau cucuk. Aduh. Ha, laju dia cakap. Dia bukan laju kalau standard orang Kedah tu dah faham dah. Tapi kalau hangpa orang KL kau orang luar tu dia dengar laju lah. Macam dengar kereta Formula One tu. Okay. So, jom kita start dengan kening dulu. Ha, tengok part kening ni dah ramai nak tengok ni. Macam mana Kok Bella kening Kok Bella ni? Macam mana? Okay. Share video ni tengok. Okay. Kita fokus sikit. Kok Bella kena ambil cermin dia kecil. Ramainya ejen. Hampa pandai no. Okey. Bagus. Okey tengok kening Kak Bella. Step yang sama, kening yang sama. Bukan kening yang sama. Tak kira kening tera mana pun step yang sama je. Ha tengok sini. Okey ni kening ha lukis bawah dia lagu tu. Nah, yang ni Bella pakai eyebrow gel tat daripada tat lah. Boleh beli dekat set horror. Ni dia tudung dia. Nah, ni dia tat medium brown. Medium brown. Ulang lagi. Medium brown. Tu dia. Tak pergi duk tanya lagu tu lah. Okay. Lukis bawah lu kening. Ha, ni kita buat smoky red. Lawa weh smoky merah ni. Ha. Nah, ni eyebrow gel. Sekali dengan brush dia. Bruih dia. Kalau KL panggil brush. Sekali dapat dengan brush dia. Medium brown daripada Tarte. T-A-R-T-E Tarte. Tarte. Tarte tu. Okay. Lukis pula bingkai atas. Macam tu. Ya, betul Nadia. Thank you, Nadia. Macam tu. Rindu, ha? Terima kasih, rindu. Ha, Kak Bella rindu pula. Kak rindu Bella pula. Kak Bella pun rindu juga. Ha, lagu tu. Sat sikit lagi. Berapa ringgit? Kak Bella tak jual pun dengan duk pengen Kak Bella. Kak Bella nak balas mesej pun tak ada. Tambah nak jual tangan. Allah Allah. Ha ni RM119 tak silap Kak Bella. Kalau online tu dia mahal lah sikit. Allah mahal pun duit. Keringat dia nak pergi beli apa tu. Dalam RM130 macam tu lah kot. Warnakan dia macam ni. Ampun kena share sebab lepas ni Kak Bella nak beranak dah. Ampun jarang lah tengok Kak Bella nanti bulan 4 tu kan. Boleh lah kalau takkan nak les siap-siap tu. Okey. Warna dulu. Hujung kening kena sentiasa tajam. Jangan duk tumpui. Tumpui tak apa lawa kena tajam. Okay, siap na. Baru Syah tadi beli je berbaloi. Memanglah harga dia mahal tapi senang nak lukis.
Senang satu, sip satu. Tahan lama. Haa, lagu tu. Warna ni, ni blend-blend dia ni. Blend ni. Kok Bella duduk dalam kelas Kok Bella. Kok Bella cakap je Kedah. Haa, faham kau tak faham kena tanya. Haa, pergi duduk sana tak usah duduk mengacau. Sekejap lagi make up mama tak jadi. Haa, duduk kerja kacau mama. Ha nak kencin, ha pergi kencin sendiri. Besar gajah dah. Ingat tak ni? Okay. Sana kita nak warna lagi. Sambil-sambil dia buat kening, kena relin komen juga. Bukan nak tahu, ya ada makcik bawah, pakcik cili semua duduk masuk main. Hak tetamu tak diundang tu belah-belah lambuk. Kan, okey. So kita nak concealerkan dia. Okay, kita nak concealer dia. Kok Bella pakai NYX Cosmetic. Mama tak lupa. Ni kat internet. Tahu kan? Ha, tak merata lah kan mana je. Nak cari. Okay, NYX Cosmetic yang ni concealer dia. Boleh je concealer. Oh tak yoh lah kita nak jimat. Sebab malam ni Bella nak pakai Okayo. Haa, siap nak ambil Okayo Bella. Okey, sayau takut natang jatuh. Dah lah stand patuh. Pungkuk masam ke patuh. Haa, okey. Okey, Bella nak pakai Okayo malam ni. And then Bella nak ambil. Okey, ni tekstur Okayo untuk rapikan Bella punya kening. Jegel mata luas-luas tengok sini. Haa. Okey. Ambil Okayo punya foundation cream. And then Allah, orang putih pula dah. Lepas tu kan, hampa concealer lah bawah ni. Ha, lagu tu. Okay, satu lagi. Tak kira lah kening hampa tebal apa dia, tebal banyak mana pun concealer tu kira lebih kurang. Ha. Kalau concealer, kalau kening tu tebal, concealer tu kena lebih sikit. Kalau kening tu agak-agak macam Bella ni, concealer dia janganlah tebal sangat lagu tu. Ha, nah. Ha, okey. Ha, bubuh ikut bawah ni. Ha, lagu tu. Kan. Rindu dengar suara Bella ni dengar dah. Ha. Kami saja mulut ingat. Mak kami kata apa? Ihan ni tiga suku. Ingat ha, mai tiga suku ni tak ada, dia rindu telefon. Ha, kata tu dia lah. Orang mulut ingat ni sajalah dia ada dia ingat, tapi kalau tak ada dia rindu. Ha, lagu tu lah. Okey. Bubuh sebelah lagi lagu ni. Okey, Kedah panggil keh ni. Ni. Foundation ni kena keh turun. Tak usah duk biar atas-atas tu. Set, kita tengok. Bella ni suka teliti sikit kalau makeup ni. Okay. Bella pakai Okayo punya foundation tau. Bawah ni. Bella rapikan pakai foundation dia untuk rapikan kening ni. Ha, cimat dah tentu. Okay, bahagian atas pula dah. Kita nak buat kening bagi ni nampak gold. Okay, set. Set nah. Hai hampa. Hai hai. Set. Tu dia. Tu dia, tu dia, tu dia. Kan. Haa, lagu tu, tu. Nampak senang lah. Haa, biasalah. Nampak senang. Nak buat susah. Haa, buat-buat. Han tak suruh duk kacau mama. Mama kata selagi mama tak habis live, han jangan duk kacau mama. Han kacau mama. Kutih bungkuk han tu. Haa, okey, okey. Haa. Suruh duk kacau aku hat tu hat ni. Jaga han aku. Tak bawa dah. Ha, duduk dengan tok oh. Mau tak? Ha. Okey, keh nah. Ha, keh lagu tu.
Ha, dapatlah kena lagu tu. Ni orang tunjuk satu-satu ni kena shell mu ni. Ha, nampak tak? Dapatlah lepas tu concealer ni kita ambil lah span ke. Kalau tak ada span gunalah jari. Sebab yang ni pun foundation. Ha, keh-keh sampai naik atas deng tu tak ada masalah kan. So kita nak pakai foundation juga. Ha, bawah-bawah tu. Ha, ni. Ambil lah span. Ha, gabui-gabui lagu tu. Bahagian depan ni kurang-kurangkan, jaga-jaga. Takut cincan petak depan. Ha, hati-hati. Ni bila pakai okaya tau. Tu dia, tu dia. Ha, nampak tak ni? Nampak tak kening ni? Sekna, sekna. Kita nak kena rapi-rapi. Kening. Kan? Apa tu? Orang mana? Oi, sama naik dengan mama. Ciang-ciang apa? Ciang-ciang. Okey. Ha, hati-hati bahagian depan ni. Takut tercincan. Cincan tu apa dia? Cincan tu kening pekat. Nampak hitam legam. Ha, siap buat lagu lagi. Ha, lagu tu. Lagi-lagi-lagi-lagi. Sat-sat-sat sikit lagi. Biasalah Cik Bella ni kalau buat bahagian kening kena betul-betul. Biar kita tengok. Oh, segaknya kening aku. Cik perasan pula sekali-sekala. Okay. Sat-sat-sat. Buh sikit lagi ni. Celok ni. Oi! Hang jangan duk pi flash jamban dalam tu. Habis ni. Duk tak duk, duk tekan flash habis ayak. Keluar main di luar ni duk buat apa nak beli ayak. Duduklah nak beli ayak tu. Ada ikan joss lah. Hey. Jom. Siap dah. Okay. Siap. Bella nak tengok sampai puas hati lah. Baru nampak segak lah kan. Siap dah. Allah baru 17 minit. Sabarlah set. Kalau mengantuk apa pilih nak tak usah gagah tengok. Ha. Kalau rasa meluat kat kami tak usah duk komen buat tak tahu. Ha, nah lagu tu barulah Malaysia satu berpadu apa? Maju. Ha. Meluat kat orang tu tahu mana pun kalau kawan tu tak kata apa kat hang tu usah duk kata kat dia. Ha. Lainlah kawan tu balintik hang ke tak apa. Dia ambil taik lembu, taik segala taik beli kat dia balik. Haa, nah. Itu wajar. Hei. Set. Okey, set, set. Rasa lama tak usah tengok. Haa, senang saja. Tak suruh pun tengok. Haa, lain lah kami kata, hang tengok aku malam ni. Hang tak tengok jaga, hang aku kutih. Hang. Tak apa juga lah. Oh, okey, jom kita buat mata. Hari ni Bella nak pakai shadow apa mata tak? Ni, Anastasia Brifil Hill. Amih, nak sebut pun. Berbelit lidah. Panggil Anastasia punya shadow sudah lah. Nah, ha, ni dia. Lawa sayangnya lah lembutnya. Supa dengan bantai. Duit pun lembut. Ha. Bos sepek sat kepala tudung gaduh nak turun. Okey, sat nak setting. Allah. Ha. Okey. Okey, so kita buat mata, jom kita buat mata. Sat nak pakai primer dulu. Ha, ni dia. Nak pakai primer untuk tahankan eyeshadow. Eyeshadow kalau hat tak lembut apa, hat tak berapa terang pun dia akan terang kalau pakai ni. Kalau dah terang lagi terang. Ha. Okay. Daripada UD Urban Decay boleh beli kat mana? Dekat Sephora. Sephora kat mana? Dekat mall. Ada berlambak-lambak. Mall kat mana? Google sendiri. Ha. Ha, ni baru dia naik kot next week. Tadi tak naik. Dia baru naik. Ha, sabar je lah kan. Set je. Sabar set. Kot next week pula dah. Ha. Alah, connection ni. Set kita tunggu dia clear, set.
Tadi dia dia okey je ni dia dia tak okey. Set nah. Weh, apa nampak blur kan? Connection. Set connection. Ha, jangan duduk luruh dah lah. Handset duduk sengat-sengat kat situ. Okey. Ni dia color-color. Ni dia color-color eyeshadow ni. Okey, kita start. Bella nak pakai dengan color-color. Okay, Bella pakai color coklat. Hai, Alicia. Hang buat apa sangat sopi ni? Alicia. Okay, blend. Alicia. Dia ada boya duduk dalam belayang lama-lama duduk. Dia keluar kat makut jamban tu aku tak tahulah kat hang. Mana buat apa? Okey, Bella pakai color coklat lembut di bahagian kelopak mata. Lepas tu blend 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 lagu ni ha, blend blend ha. Kita blend blend lagi ni. Sampai smooth. Sampai nampak eyeshadow tu color dia sekata. Okey, Bella nak buat smoky merah hari ni. Okay. Smokey ni dia cantik tau. Sebab dia macam nak ala-ala mak saleh gitu. Tapi taklah mak saleh, tapi taklah mak saleh. Yeah. Blend, blend, blend gitu. Hey, hang ni buat apa? Duk main pon belah yak ni eh. Okay, ha, blend gitu nah. Lawa gila kalau dia pigment. Yang ni kami beli dekat Blossom Bell dia punya eyeshadow. Ha. Okay, so ambil lagi color coklat gelap, Bella letak bahagian hujung ni. Haa, tu dia. Okay, and then blend. Set. Blend ni penting tau. Haa. Okay, blend. Blend, blend. Bagi nampak color tu memang color-color smooth. Set lah. Haa, blend, blend. Ni baru letak dua color nah. Coklat cerah and then Bella bubuh coklat terang sikit. Oi, hang keluar hang duk mimpon dekat ayah Aisha. Ni dah jerit dah ni. Nanti sat hang. Sat ya kopi aku pernah nampak pungkok tu. Larang tak dengar kan. Dia buat apa dalam belak ayah tu? Eh, tak pergi mana eh. Saja make up. Loh. Make up tu mana ni bukannya make up tu nak keluar. Ha, make up ni nak praktis diri sendiri. Ha, nak praktis tangan bagi lembut lagi. Ha, lagu tu dia make up tu bukannya mana dia nak keluar. Rui. Boleh eh, tak ada masalah. Boleh, boleh, boleh. Ha, dah bubuh dah color coklat gelap and then Bella nak ambil color merah lah. Boi. Okay. Ambil color merah Bella nak letak apa ni. Pakai tangan pun cantik kot ni. Okay, set na. Bila pakai tangan set na. Apa Aisyah? Haa, tu je. Yang ni punya eyeshadow Bella beli dekat Blossom Bell. Haa, ni kita tak blend lagi. Haa, blend make perfect. Blend kena rajin. Malas tak suruh, tak suruh duk blend. Tak suruh duk make up lah kata. Buat apa? Make up kalau tak blend. Nampak tak lawa lah. Syuk orang tengok suami usah. Siapa? Syihir mana? Syahir mana? Mari kita tengok dia. Ada juga ha. Pergi kat dia lah. Haa pakcik. Okay you boleh main dah. Tak apa. Kita band je tak usah duk layan orang lagu tu. Dia jealous lah tu kan. Dia nak ajak make up sebenarnya. Apa dia tu. Tak apa kita dah blok dah. Kita dah blok dah. Pakcik sili dah. Tak ada arah tu. Gatai pungkuk orang kata.
Gatai pungkok. Pungkok dia gatai tak ada pengaruh. Okay. Tak apa, kita dah belok dia. Biar pergi kat dia. Teruskan, kita teruskan. Biar pergi kat dia lah. Semoga dia bahagia. Haa, esok-esok kahwin ke, macam hari aku je ke, haa, terajar, mampu eh, haa. Okay. Okay, kita belan macam ni. Haa, asal dah tak siap lagi. Haa, dah belong dah, dah belong dah, dah belong dah. Don't worry, don't worry. Makeup tak ada 2 minit. Abang siap. Apa nak 2 minit pakai bedak Baby Johnson, bulu merah sudah. Ya, dia kata bungkok. Tu lah wangi kata bungkok tu tak ada arah. Alicia, hang keluar lekas. Okey. Let's just blend. Ha, sat lagi pakai eyeliner lagi. Okey, blend, blend. Bella ni kena blend. Blend sangat penting. Hai. Ah, dia duduk main ayak dia. Nanti siap hang. Aku nak ketu hang tak gini. Okay. Tak nak. Kita nak blend. Yo, nampak senang lah. Sekejap kalau nak buat diri sendiri tu. Ha. Kan, ha, kalau nak situ lah Kak Bella kata, kalau hampa nak senang. Eh, kalau hampa nak ni, hampa ni lah. Kalau nampak memanglah senang. Sebab tu Kak Bella kata praktis. Ha, praktis ni bukan maksudnya kita nak makeup, kita nak keluar Allah tentang nak pi shopping makeup. Kan, dok. Tentang makeup je nampak nak keluar. Eh, dok lah. Bukan lagu tu. Ha. Kita praktis. Praktis je. Oh, tangan lembut. Siapa orang siapa tak kerti klaim karipap. Klaim hari-hari. Pandai lah. Aku tu lah make up pun. Sekejap ni. Sudah third eyeshadow dah kat hidung aku. Pungkok. Nasib baik lagi. Kau pakai eyeshadow. Okay. So, blend-blend-blend aku tu. Lepas tu Bella nak ambil mana Bella punya UD tak tahu. Set. Terima kasih Sat. Ni tak siap lagi. Sat lagi siap tengok lah. Ni tak siap lagi. Tahu. Siap lagi. Haa. Okay, di colour merah tau. Merah Bella mix dengan colour coklat. Okay, lepas tu Bella nak letak colour shimmer sikit bahagian eyelid Bella ni. Bella pakai colour pop. Okay. Ha, colour pop. Awak eyeshadow sampai tang ni. Ni tak pakai foundation lagi. Sekejap lagi atas bawah kita berbual shadow colour merah tau. Ni dah Bella mix colour. Ha. Okay. Bubuh eh. Sabar sah. Kita bubuh. Okay. Icha dah kat belakang. Start bulan 4 Bella cuti dah. Segala pertanyaan makeup memang tak buat dah bulan 4. Ha. Ini Bella nak buah ni. Ha, apa tengoklah tadi ni. Ha. Hai Amir apa? Aisyah. Dia colour merah tu ada lepas Bella bubuh colour pop. Yang ni kod dia so quit. Ha. Dia macam nak coklat-coklat sikit atas dia. Ha, so dia jadi macam tulah. Ha, set. Habis dah eyeshadow aku. Mubuh lagi colour merah bahagian hujung ni. Merah hati dia. Okay.
Siapa suka boleh share video ni, tak ada masalah. Sana kita nak pergi, kita nak blend lagi. Okay, so Bella nak pakai apa ni, eyeliner. Oh, terlebih lah. Oh, dia nampak mata kelopok besar lah. Pat mata memang dengan kening kan, kena fokus. Barulah hasil dia. Apa ingat Mak Saleh tu make up 2 minit ke? Dalam video dia memanglah dia buat lagu tu. Dia buat dekat. Okay, Bella nak pakai eyeliner daripada Maybelline yang ni. Okay, so kita tunjuk eyeliner. Okay, eyeliner. Okay, eyeliner je. Bella suka eyeliner panjang-panjang. Tarik panjang-panjang. Bella suka. Oh, nampak mata tuling. Yes, focus, focus. Kita pakai eyeliner. Kan? Ada? Gosok gigi apa? Okay, so sekejap kita blend lagi. Ini Bella nak pakai sebelah lagi. Tarik ujung tu, tarik sampai tengah ni. Eyeliner. Tarik je. Macam terpanjang tu hujung tu. Pakai eyeliner biasalah, mesti ada accident punya. Macam terpanjang dah sikit bahagian hujung tu. So, I nak lap sikit lah, sikit je. Okay. Yo, terima kasih pada yang share. Thank you, thank you. Okay, sekejap kita nak buat set eyeliner sebelum lagi. Fokus, fokus, fokus ni. Sekejap, sekejap weh, sekejap weh. Allah. Tak fokus sekejap lagi. Tak fokus sekejap lagi, lari ikut lane. Macam nak lari ikut leng dia. Dia gaduh-gaduh nak terangkat pergi mana. Tak tahu, tinggi-tinggi sangat. Ilah. Sad lah. Dia gaduh nak tinggi tu. Biasalah. Terbuang sikit. Okay. Amboi ha. Pasal apa eyeliner ni. Okay, okay, okay. Kita nak sambung balik. Sabar, kita nak center dia dulu. Kita buy sikit ujung dia. Hai, Alicia. Hang ni berapa puluh kali dah mama kata hang keluar. Okay. Okay, set nah, sikit lagi. Biasalah pakai eyeliner. Set je. Set lagi. Ni merah tau. Tapi dah Bella mix colour macam-macam. So dia jadi macam tu. So set lagi bawah dia, of course lah. Bella bubuh colour ni lah. Okay, dah kita blend lagi. Bella suka blend. Blend lagi blend. Okay, jangan lupa celok hitam. Bubuh bagi atas ni. Celok hitam ni Bella pakai Maybelline punya tau. So boleh beli kat Maybelline. Dark brown cantik, warna hitam cantik. Okay.
Tubo. Hai, dah share. Terima kasih. Apa Aisyah kata? Ha? Wah, hampir gosok gigi ya. Lepas tu lah, sengak duduk dalam belik yang tau. Mana? Mana yang? No, putih-putih, segok. Pilih duduk sana, ha? Tak suruh kacau. Ha, tu dah mama tak bagi tu. Eyeliner Maybelline. Ha. Okay, so jom kita pakai foundation. So, Bella nak pakai foundation Okaya. And then, Bella akan titiskan. Bella akan titikkan eye flawless ke dalam foundation Okaya. Okay, satu. Oh. Salah ni waktu. Saya pengguna tegar eye flawless. Dia nak habis dah. Ha, tu, dua. Okay. Hai. Okay, so Bella dah titikkan. Bella nak dabkan foundation Okaya. Ni dia besar. Dia cream to powder. Tak okay, bedak pun tak apa. Ha, tu yang special dia tu. Kan? Eh, kita belok je. Kita belok je. Eleh, kata korang poyo. Dia buah gambar lagu tu. Yang poyo, kata korang poyo. Buah. Okay, Bella pakai foundation daripada Okaya besar and then jimat senang nak blend full coverage. Hang sengap sikit. Boleh sekejap Bella mention nama semua barang apa yang Bella pakai hari ni. Bella mention sekejap nah. Ha. Tau, ni tak ada nak mention lagi. Ya, dia cream to powder apa tengok Bella blend. Weh, hang tutup mulut hang sikit. Ha. Okay, Bella blend foundation daripada Okaya jenis cream tau. Okay, Bella dab. Okay. Dab lagi. Okay, dab. Okay, bahagian atas dab juga. Syok, foundation Okaya nampak tu. Bella nak habis dah. Dah ke dalam dah foundation Bella. Nak repeat order lagi ni. Habis dah. Mama nak habis dah. Haa, nampak dah. Habislah duduk pakai kerap. Tanya orang eh. Buih. Okay, dab lagi. Okay. Okay, dab. Nah, nampak dah Bella dab ni. Ha, dia dia. Okay lah. Dia full coverage tau kaya ni. Kalau kulit gelap, Bella kalau hampa nak pakai juga Okaya ni, hampa kena pakai bedak gelap tak? Baru sekata. Sebab dia sesuai untuk... Lagi kot fipok orang ni. Fipok menelong kepala lagi kot. Ha, dia sebab dia cream to powder. Ataupun dia sesuai untuk orang yang berkulit putih hingga ke sawah matang. Sawah matang. Ha, sawah matang. And, kita dah blok. Kita dah blok dah yang kata poyo tu. Dia yang poyo bergambar. Cie, lagu tu kita korang poyo. Hang lah poyo lah. Tak pada dengan jantan. Ha, sekejap. Okay, nampak dah Bella blend? Ha, sikit lagi tu. Bella tak pakai skincare. Bella just pakai Pure Beauty Cleanser. Ha, nah. Okay, kalau satu lagi tips. Kan, hampa kena rajin blend foundation. Nah, jangan sapu. Bukan blend. Dab. Ha, dia kena dab lah. Dab. Ha, ni Bella dab dah nampak ambui. Gebunya lawa. Terima kasih Okaya menggebukan muka saya ni. Ni dia Okaya. Ha, Okaya foundation. Cream to powder. Tak mau pakai bedak pun tak apa. Nak pakai pun tak apa. Tapi sekejap Bella nak pakai bedak. Ha, nampak gebu. Nampak apa. Kata apa? Nampak smooth lagi. Ha, kalau pakai bedak kan? Kalau tak mau pakai pun tak apa. Okay. So, bawah ni Bella nak pakai concealer. Aisyah. Okay. Aloh. Line connection. Hey, pesepa ni duk elok-elok dia nak pergi connection. Hang, Aisyah dia dengar suara hang lah. Dia dengar suara hang lah duk ajuk mama tu jadi lugu tu.
Set way bagi connection okay sikit. Ah, okay dah. Ha, lalu dengar suara ha, pimai. Ha. Okay, so bila nak pakai concealer, bila pakai Maybelline je yang ni. Ni harga dia dalam RM21 tak silap Bella. Ha, boleh pergi beli kat Maybelline lah. Dekat Watson. Okay, terdek lagi. Dek bawah mata ni. Macam ni. Dek. Alamak, connection. Nak suruh acah ni. Tak nak, kita bagi connection okay sikit. Lens tak tahu Kak Bella pakai lens apa. Sebab Kak Bella banyak sangat brand lens. Ha, macam-macam lens ada. Aura lens ada. Hazeline Apera punya lens ada. Ha, lagi Hana Bella lens ada. Banyak ha. Okay. Ha, macam tu nak. Bubu. Macam mana je? Bubu. Ha, tak usah duduk main bulut merah mama. Ha. Ha. Ha, gelap. Mama, aku apa? Aku macam hijau. Macam okay. Ya, foundation Okaya RM79 je. Besar gila weh. Ha. Ni ha, Bella dah pakai kat 2 bulan apa? Ha, 2 bulan dah, 2 bulan lebih dah rasa. Ni. Tahan. Tu tak duk kerap pakai tu. Apa dia? Allah tak suruh gatai pakai foundation lah. Muka hang halus lagi, tak elok, tak sesuai. Okay. Okay, lepas tu Bella nak pakai loose powder. Haa, nak pergi gebu lagi. Loose powder ni dia bukan jenis putih tu tau. Dia jenis ikut skin lah macam tu. Yang ni Bella pakai kod 03. Haa, ni dia. Tu colour dia daripada Diati Max Ara. Tadaaa. Haa, lawa je. Tak sabar nak pakai. Lak dulu. Bagi shining. Haa, ni dia. La. Diati Max Ara, okay. Bella nak bagi muka Bella tu bagi nampak lagi. Haa, tu dia. Pop tu. Baik nampak. Boom. Haa. Alah, bukan nak berbanyak pun. Dia loose powder daripada Diati ni. Dab sikit je pun dah segak dah. Tak ada dia dab banyak-banyak. Haa, jimat pun jimat. Haa. Okay. Okay. Nak ulang kali lagi? Ulang lagi. Haa, sebut jimat pun jimat. Sebut. Jimat pun jimat. Kata aku tu. Jimat. Kok hang eh. Jimat pun jimat. Weh, tak payah pun banyak-banyak lah. Eh, pulut ni. Okay. Bella pakai. Ni dia kotak dia. DM. Senang. Diati Max Ara. Sekejap lagi Bella mention kat situ. Hampa boleh tengok. Tang. Try turun. Ha, dek macam tu. Ha, tu dek. Bella dek lagi tu lu. Bella dek lagi. Sekejap lagi mau nampak ni duk main elak makeup mama. Woi, ha, adik lagi tu, ha. Ui, ni tak shading ni. Bestnya, wangi lah. Ha. Love. Yang ni boleh pakai loose powder daripada Diati Max Ara. Ha, nanti kita pakai kod lain. Yang ni kod 03, favourite Bella. Sebab loose powder janganlah ambil yang jenis putih melepok tu. Tepung ngomak tu. Buka atas pun kau hang. Tak mana bedok buka muka lah. Betul nak buka mana kau hang. Amboi. Nah. Tu nampak dah bela dab. Woi lawa. Dan nampak mata macam mata betul Korea dah. Ni dia. Diati Max Ara. Amboi. Ni dia. Diati Max Ara. Okay, boleh screenshot. Screenshot. Macam mana? Screenshot. Elok weh, serius. Loose powder Diati Max Ara. Nanti Bella mention kat situ. Ha, buat teka-teka lagu tu je. Tak suruh pun bubuh sampai satu bekas tu. Ha. Ha, kan? Lepas tu dab. Tekan lagi.
Okay. Ha, kan macam mana? Okay, harga dia RM RM55 je loose powder dia. Kalau hampa beli Chanel, ha, katil-katil tu. Ha, Laura apa? Laura Mercier. Ha. Ni ha, Diati punya loose powder je dah okay dah. Oh, gebu. Ah, tu dia. Okay, jom kita shading. Shading kan, Isha kata kan. Okay, Bella pakai mama, tolonglah hantarkan kepadanya. Dah nama shading kena hitam lah. Dia kata awak hitam shading ni. Hang je nak putih je. Okay, shading. Ha? Mata bawah Bella tak buat lagi. Tadi Bella pakai loose powder daripada Diati Max Ara. Oh, segok kan. Oh, nak buat gebu. Dia gebu tu bukan gebu jenis putih melepung. Sopo ngak opera tu dak. Hangpa tengoklah tangan Bella dengan muka Bella. Nampak lagu mana? Tak lari lah. Putih tak? Segok kan Syah kan? Putih-putih kan? Hmm. Bukannya putih melepung. Kan Syah kan? Hmm. Allah. Alamak. Connection sat na. Bagi dia elok sat. Hai apa? Hello, connection putih ni. Mama putih tak? Mana? Putih tak? Putih lah. Sekejap mama nak tunjuk kat hang kat lepo hang pakai hang make up lagu mana. Hello, connection ni bagilah clear. Sabar sat na. Tak bagi dia clear. Dia tak aduk dia tak clear. Sat na, connection. Okay. So bila ada shading. And then tak usah duk kacau, tak usah. Itu corrector, tak usah duk buka muka hang. Orange lagi, orange. Hang ni buat ketegak dengan ni. Mama boleh tak? Tak boleh lah. Nampak mama pakai ke? Tak. Shading bawa-bawa dagu sikit. Mama bila pakai shading, mama boleh beli dekat Sasa. Okay. Lepas tu kita nak shading hidung, bagi mancung sikit. Ni hang pakai foundation apa sampai ke rambut hang pakai? Ha. Senang je. Ha. Okay, shading. Okay, Bella suka shading. Tak mau terlampau gelap sangat. Ha, just biasa-biasa saja. Okay, tolak bagi masuk dalam kening macam ni. Ha. Okay. Bella pakai foundation daripada Okaya malam ni. Ha. Pakai jari pun boleh. Ya. Yeah. Cantik loose powder tu. Diati loose powder. Diati Max Ara DM. Lagi Bella mention page dia kat situ. And then hampa boleh beli kat situ. Hamboi connection ni. Dekat-dekat nak habis dia jadi. No Isyana. No Isyana. Suka bungkuk hang. Habislah lipstick ku. Bagi jatuh mulut pipi merah magma lah. Segala mak nenek hang. Allah connection. Bagilah segok set. Ha, okay, sebaik dia segok dah. Bawah Bella tak buat lagi set. Bella nak buat bawah dia. Sebab Bella nak buat smokey red. So, kena colour merah lah. Pasal apa connection ni? No, kita nak buat connection. Aku connection weak weh. Dia ada 3 kod tau. Loose powder ni dia ada kod 01, 02, 03. Yang ni Bella pakai 03. Amboi, connection ni pasal apa? Duk tak duk di blur tu pasal apa ni? Amboi. Isya lah ni pasal Isya duduk ada. Duduk blur dia ni. Dia duduk mentuk lah. Okay, so jom kita buat bawah mata. Kan? Bella nak pakai shading mama. Boleh beli dekat Sasa. Buat celok hitam dekat waterline Bella ni. Mata. Haa, macam tu. Aku tengok angkat. Haa.
Okay, lepas tu Bella ambil berui halui. Apa hal ni? Ya, kod 03 satgi Bella tunjuk. Ni, hang diam sikit. Bagi pampak ni menyanyi haligo haligo apa? Okay, Bella dek warna merah bawah ni. Ha. Okay. Ha, ada nama apa ekon sejuk dah. Hang tak mau ayat ekon, pergi duduk kipas ha. Okay, dek. Ica, betul nak Lena awal dia. Lena paling lambat sekali dalam family kami ni. Ketiga, keempat. Ha. Ha, dia nak make up dia kata, bukan nak tidur lagi dia kata. Ha, set bila nak blend. Ha? Sat gigi jatuh hair shadow pun pernah nampak lagi. Ha, nak buat nak tak apa. Okay. Tak nak bila nak blend. Ya. Yeah. Macam ni. Ah, tengok siap-siap tutorial ni. Sekejap lagi up gambar. Kak Bella nak buat tutorial ni. Kak Bella buat lagi tutorial ni. Padahal kita buat lah. 4 tahun 4 bulan tunjuk dah. Sebab tu orang kata share dah dalam page hampa. Dalam apa? Hampa punya Facebook. Amboi, aku geram lah. Tak nak, connection weak. Amboi, connection ni. Hei, geramnya. Okay. Bila dab lagi sikit, warna coklat-coklat. Duk pakai lah. No, dia tak boleh lah merah sangat. Tak salah pun merah sangat. Ikut orang. Okay, so bila nak pakai bulu mata palsu? Bulu mata palsu daripada Alice. Ya, sekejap lagi ni tak pakai bulu, tak pakai mascara lagi. Sekejap lagi tengok pakai mascara. Wow, lagi yang berkata, wow Kak Bella. Ha. Betul, tak siapa yang... Tak cemeh, hang tak cemeh pun. Okay. Tengok ni, tak cemeh. Tengok tu. Wah, saya kata mana. Habis belum merah aku pakai. Bubuh foundation, bubuh penuh ke muka. Okay, siapa yang tak tengok boleh share. Kalau apa share, apa boleh tengok. Ish, mama tu jangan ada kacau mama. Dah eh, tak tidur dengan make up eh. Bui hai, tanya soalan lo. Oh, hey, kalau korang tahu bodoh, mama. Tak aruh, no. Dok lagi, tak pakai lagi pipi merah. Okay, Bella pakai bulu mata palsu. Daripada kod, daripada Alice. Kod 8190. Hai Azda Linsa. Hai. Okay. Dab bila bubuh macam ni. Dab. Nanti sikit. Blend. Ha, itu ya trademark saya. Kalau untuk makeup kena dab. Blend. Ha. Itulah kita dah block dia. Hai. Tu dia. Dah pakai. Kita buat sebelah lagi. Belah lagi. Mana pulun? Han taruh han duk korek pipi merah mama. Doa. Boy. Kok han buat sini, Ha. Kita pakai bulu mata tu je.
Sebab kita pakai bulu mata bawah, kita tunjukkan kuasa. Bulu mata, bulu mata. Mascara daripada NSYS. Okay, Bella pakai loose powder daripada The Anti Max Ara. Lepas tu Bella pakai primer. Bye-bye. Siapa lah ni lho? Orang tak habis tu bye-bye dah. Bella pakai primer daripada Vivius. Bella nak pakai primer makeup. Okay. Jangan tanya soalan BODO nah. Tanya soalan BODO, I ban you. Okay. Tu dia pakai mascara. Mascara pula dah. Pakai bulu mata dah. Okay. Bruce Bella daripada Bella beli dengan Haya Rahi RM38 je. Dia Bruce daripada bulu kuda nah. Bruce Kabuki Bella tak pakai. Ini dia. Nak beri brush ni PM Haya Rahim, dia ada jual RM38. Tak masuk pos. Keso Bella nak pakai. Bella nak pakai mascara bawah mata. Apa dia Aisyah tu? Okay, Bella nak pakai mascara bawah mata. Okay, Bella nak pakai mascara daripada NSYS. Aku duduk make up ni, hang awak tak faham sangat ni. Okay, so ni mascara Bella. Mascara daripada NSYS mascara. So jom hangpa tengok kehebatan mascara dia. Boleh hang boleh no. Video mama nak pergi beli roti Chanel lagu ni. Ha, cari orang nak bagi 5 biji ekstra lagi. Sagi last kali kita angkat Icha bagi tengok. Okay, Bella nak pakai mascara daripada NSYS. Dia ada dua. Bestnya memang panjang and then mesra wuduk. Kalau takkan nak semayang tu senang je tanggal dia. Dia tak keras, dia tak sakit, dia lurus sebijik-sebijik mascara dia. Rugi hampa tak try mascara NSYS ni. Bella memang pakai dia aje. Dia pakai mascara and then letak fiber dia. Okay, kita pakai lagi. Double lagi mascara dia. Okay. Kemaskan dia. Nampak tak? Bella punya mascara daripada NSYS. Sampai tengok bulu mata Bella. Ya Allah, betul ke ni? Mama cantik dah ikut ni. Dok, jatuh mahkota mama jaga hang. Okay, tu dia mascara daripada NSYS nah. RM60 sahaja. Sagi lah sagi. Yang ni awak dah pengacau mula. Okay, tu dia mascara NSYS. Ni dia dua ni nah. Okay, yang pun tengok Bella sebelum dengan selepas. Tu dia mascara dia. Okay, tebus gelah. Mascara sakit Bella mention kat situ. Page dia. NSYS Malaysia. Allah, terkena ni akhir. NSYS Malaysia. Agent dia pun banyak. Mascara. Mascara nampak tengok before after. Mata lagi nampak lebat lagi. RM60 ya. Free post pula tu. Sekali post. Untung gila. Kalau beli mascara Maybelline pun dah 50 lebih dah. Keras melekung lah lagi. Bukan keras apa, dia sakit. Dia sakit sikit. Mascara Bella beli paste dekat NSYS Malaysia. Agent dia pun banyak, boleh beli kat agent-agent dia.
sana. Dia ada dua tau, fiber dengan mascara. So pakai mascara dulu baru pakai fiber dia. Woo! Ni mata. Ah, nampak dah bunga cantik. Panjang oh. Dia mascara Anstis mascara. Okay, bila pakai loose powder daripada Diati Max Ara kod 03 foundation daripada Rose Tiara. Foundation daripada Okaya. Ha, Rose Tiara tu liquid and then Okaya ni dia cream. So nak pakai blusher. Alah. Okay. Okay, blusher. Tu mama makan baby make on lah. Mama ikan make mah. Nah, buka hidung sikit. Ya, ini smokey red dia nak nampak macam nak purple-purple sikit. Ha, ya, dua tu RM60 je. Sikit ha ni dia. Suruh kacau lah. Ha boy. Okay, so je kita pakai lipstick. Wear my lipstick, lipstick. Wear my lipstick. Sana. Lipstick. Bella nak pakai daripada Riskin. Okay. Bella nak mix kedua ni. Iaitu Turquoise Tanicha. Turquoise Tanicha dengan Menten. Okay. Hai. Masya. Okay. Ini kod Turquoise Tanicha. Abang Han Lena lah roti canai lagi. Betul. Okay, yang ni kod dia. Kod masam-masam sikit. Bella suka lah color-color gini. Love. Daripada Rizky Lip Matte. Sakit. Okay. Ni kod Turquoise Tanicha. And then, Bella nak mixkan dengan Menten. Oh, mata mama masuk angin. Ah, mata mama masuk angin. Mata mama masuk angin. Ah, mata mama masuk angin. Ah. Awak mama ya. Mata mama masuk angin, bukan masuk riau. Hang tak ada arah riau. Riau siapa? Tak ada ikon tu kepala. Wah. Sat weh. Ha, berayak dah mata ai. Tak apalah, lagi dia okey lagi. Okay, bila pakai lipstick kod Menten daripada Rare Skin. Hang tanya banyak eh. Apa dia Aisyah? Adik tidak. Ha? Adik tidak. Sat, orang tahu masuk ayak. Masuk ayak. Masuk angin. Hah? Mama masuk angin. Oh, tak mau masuk angin dah. Tiga. Hah? Mama doktor. Mi doktor apa? Hang ni. Sana mata masuk angin aircon. Icahlah pengacau dia ni. Bukan mata mama masuk aircon. Kita kacau. Hang nak kacau lah. Mata masuk angin dah. Icah kacau. Pakai masker cuma ke angin tak?
Okay. Oh, tu dia. Kita tolak bulu mata kita naik kat atas tu. Oh, macam ni. Ni handuk diam-diam ni. Kau luku lah. Duk lompat. Pimai. Duk lompat tu. Siapa ni? Haa, siapa Aisyah duduk sengat-sengat sikit boleh tak? Haa, duduk macam kan, nak oleng sengat kan. Kan? Ni duduk terlompat. Haa. Terlompat. Mama kata. Okey. So, Bella nak pakai highlight sikit untuk Bella punya pipi. Bagi nampak gebu-gebu. Eh, bukan gebu. Shining. Haa, pakai tangan. Tak apa dah. Letak kat sini. Biar jatuh terkangkang lagi. Aku tak mahu. Aku tak mahu. Aku nak tambah lagi ni. Lompat. Pimai. Kan. Okay. Bella pakai blusher tadi daripada Zoeva. Bella nak pakai tek lalat Bella. Biasalah tek lalat pemanis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bella pakai lipstick daripada Risky Lip Matte. Mana dia? Ya, Bella ni. Bella mix dua kod ni lah. Untuk hasilkan kita punya bibir macam ni. Ni, ha. Subang pun tenggelam dia. Oh, tu je. Ayat lima seseorang. Okay, Bella pakai ni dia. Bella pakai lipstick daripada Liriskin Lip Matte. Ni dia. Code Mented and Torquestaniche. Okay, Bella ulang balik apa dia bahan Bella pakai untuk malam ni. Bella pakai foundation daripada Okaya Beauty, Okaya Malaysia. Ha, Bella pakai Okaya dah. Ni dia Okaya RM, RM79 saja. Cream to powder. Ni dia Bella pakai foundation daripada Okaya. Love Okaya. Ha. Okaya. Okay. So, mascara Bella. Bella pakai daripada NC Malaysia. KRN RM60 termasuk post. So, boleh tengok Bella punya bulu mata bawah. Ha, Bella pakai daripada NC lah. So, hampa kena try beli. And then primer. Bella pakai Vivius untuk tahankan Bella punya makeup. Love Vivian. So, hampa boleh dah pakai sekejap Bella senarai lah nah. Nama-nama page tu macam nama nak beli, klik page tu. Ha. PM dia punya page. Eyeshadow Bella pakai daripada Anastasia Refill Heels. Amboi. Celak Bella pakai daripada Tarte Eyebrow. Beli-beli dekat Sephora. Kan. Okay. Dah kawan video memang tak apa. Okay. Tak apalah baby care dia. Lagi Bella pakai eye flawless. Muka Bella and then Bella titikkan dalam foundation. Mama. Lagi Bella mention nama page tu. Sekejap hampa boleh belilah kat sana. Okay, dah siap dah untuk makeup Bella hari ni. Jangan lupa spray makeup. Bella nak spray. Barulah rasa complete makeup tu kalau kita dah spray kita dah look kan. Dah siap lah. Tudung pun ke mana ni. Tahan lama, sangat lama. Kalau pakai seorang tu lama nah. Kalau pakai kerak-kerak tu dikurang sikit.
Okay, bila dah siap dah untuk make up hari ni. Allah, terblur pula dah. Ataupun connection weak pula dah. Hey, connection tak apalah. Connection Zat dia okay, Zat tak okay. Bila pakai lipstick, lips matte, lip matte tau. Haa, okay. Dah bila dah siap dah. Haa, kan. Terblend-blend. Haa, ni dia. Smokey red Bella. Tapi dah Bella mix banyak kali and then dia jadi macam tu. Haa. Nantilah kalau Bella buat true burn punya tutorial. Haa, dah siap dah makeup kami. Terima kasih. Haa, siapa yang tengok makeup Bella untuk malam ni, cangkat tangan. Siapa tengok dari mula sampai habis, cangkat tangan tu. Macam lah Bella nampak si hai. La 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 la. Siap dah. Nanti nak kau bila buat tutorial tuber ni pakai bawal. Payah dia kena pakai baju sampai ke leher tu. Bau. Bau okey. Okay, ingat bila pakai primer daripada Vivius, bila pakai foundation dari Okaya. Ha, bedak bila pakai loose powder daripada Dianti Max Ara. Ni dia. Bila pakai nah loose powder daripada Dianti Max Ara. Ni dia. Ampau boleh beli RM RM55. Ha, kod 03. Gebu gabah lawa nah. Dia bukannya gebu jenis opera tu. Dia jenis gebu dia kita nampak natural. Sebab colour dia, dia pandai buat. Semua skin boleh masuk. Haa, set. Ambil connection pun. Okay, dah siap dah makeup kami. Thank you. Ni loose powder daripada Dianti Max Ara. Kod 03 yang ni boleh pakai. So, apa boleh beli kalau nak beli, kalau nak dapatkan hasil macam ni. Dianti Max Ara. Dianti Max Ara. Belum cuba, belum tell. Sekali cuba nak lagi. Ha, dia punya loose powder dia sangat ringan, tak tebal langsung. Ha, okay, siap dah. Malaysia wig pula dah. Thank you hampa, thank you siapa yang menonton saya daripada mula hingga ke habis. Ha. Connection pun weak. Okay, sekejap Bella masuk balik and then thank you so much siapa yang tengok Bella punya tutorial ni. I love you. Bye. Bye.